Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jadi insya-Allah untuk perkongsian pada kali ini lebih merupakan sebuah nasihat dan pesanan kepada sekalian para sahabat-sahabat yang telah saya meminta izin daripada guru-guru saya untuk menyampaikan kepada sekalian para sahabat-sahabat. Dan dikhususkan juga pesanan dan nasihat ini buat diri saya yang fakir ini dan juga sekalian rakan-rakan seperjuangan yang menuntut ilmu di dalam bidang agama ini. Jadi, para guru-guru kami telah berpesan yang mana ilmu ini merupakan sebuah perkara yang amat berat dan perlu dititik beratkan oleh setiap para penuntut ilmu. Ilmu ini adalah amanah. Ilmu ini adalah cahaya, kata para ulama. Harus kita sampaikan jikalau kita mengetahui ilmu itu. Akan tetapi jikalau kita tidak mengetahui, jangan malu untuk mengatakan ana la adri. Jikalau kita tidak tahu, maka teruskan belajar dan belajar, menadah kitab dengan para ulama, menadah kitab dengan para guru-guru. Jadi para guru-guru kami amat mengambil berat di saat untuk menyampaikan ilmu daripada sekalian pada penuntut ilmu tersebut. Jikalau ada orang bertanyakan kepada kita dan ilmu dan pertanyaan itu kita tidak tahu, maka jangan malu untuk mengatakan ana la adri, yang bermaksud aku tidak tahu. Ini lebih elok daripada mereka yang ditanyakan soalan akan tapi membuat-buat tahu. Dia tak tahu tapi dia buat-buat tahu. Maka perkara ini lebih bahaya. Kerana apa? Ilmu ini para guru-guru kami telah memberitahu harus disampaikan dengan amanah. Saya menukilkan sebuah kisah yang berlaku di zaman Al-Imam Malik radhiyallahu taala anhu, di saat seorang lelaki bertanya kepada Al-Imam Malik sebanyak 40 buah soalan, yang mana diceritakan di saat lelaki ini ingin bertemu bersama Imam Malik, beliau telah mengumpul sebanyak 40 buah soalan. Diringkaskan cerita, setelah mempunyai 40 buah soalan, maka bertemulah lelaki ini dengan Al-Imam Mujtahid Mutlak bagi mazhab Maliki, iaitu Al-Imam Malik radhiyallahu taala anhu. Maka bergembiralah Al-Imam Malik di saat hadirnya lelaki ini. Maka lelaki ini pun memberikan soalan sebanyak 40 buah soalan. Diriwayatkan para ulama mengatakan, ada yang mengatakan Al-Imam Malik hanya mampu menjawab 6 soalan daripada 40. Ada yang mengatakan 4 soalan daripada 40. Akan tetapi yang ingin saya menekankan, lihat bagaimana adab seorang ulama memberitahu kepada orang yang bertanyakan soalan. Apakah jawapan daripada Al-Imam Malik kepada lelaki tersebut? Wahai si fulan, aku hanya mampu menjawab 4 daripada 40 soalan atau 6 daripada 40 soalan. Lalu lelaki ini berkata apa? Wahai Al-Imam, engkau merupakan seorang yang amat alim, seorang yang amat faqih di dalam ilmu engkau. Akan tetapi, apa kata jawapan Imam Malik? Engkau pulang kepada kampung dan memberitahu kepada sekalian para penduduk kampung, katakan Malik tidak tahu. Jangan mengatakan Al-Imam, Malik tidak tahu. Jadi di sini perkataan aku tidak tahu ataupun ana la adri itu dirakamkan di dalam sirah, dan kata para ulama ana la adri atau aku tidak tahu merupakan sebahagian daripada ilmu. Diceritakan lagi, Al-Imam Malik radhiyallahu taala anhu di saat ingin menyampaikan fatwa, kerana beliau merupakan seorang Al-Imam Mujtahid Mutlak bagi mazhab Maliki, beliau akan merujuk sebanyak 70 orang ulama. Maknanya Al-Imam Malik tidak akan suka-suka untuk menyampaikan fatwa daripada dirinya, melainkan telah mendapat persetujuan sebanyak 70 orang ulama. Lihat bagaimana adab para ulama kita ingin menyampaikan sesebuah ilmu. Diceritakan juga Al-Imam Syihabuddin Ar-Ramli, pengarang bagi kitab Nihayatul Al-Muhtaj, syarah bagi Minhaj, yang mana kitab ini membahaskan tentang fikih Al-Imam mazhab Al-Imam Syafi'i, yang mana Al-Imam Syihabuddin Ar-Ramli ataupun kita menggelarkan Al-Imam Ar-Ramli ini, setelah siapnya kitab Nihayatul Al-Muhtaj, beliau tidak sewenang-wenangnya menyampaikan kitab ini kepada dan mengajar kepada sekalian para penuntut ilmu. Akan tetapi dirujuk, kata para ulama telah memberitahu sebanyak 400 orang ulama telah menjadi rujukan beliau, yang mana setelah mendapat pengiktirafan daripada majoriti atau kebanyakan para ulama, sebanyak 400 orang ulama, maka kitab inilah baru dibahaskan, baru diajarkan, dan penulisan Al-Imam Ramli ini menjadi sebuah penulisan yang amat kuat dan digunakan sampai sekarang.
Jadi apa yang ingin saya menyampaikan kepada sekalian para sahabat, lihat bagaimana kesungguhan, lihat bagaimana amanahnya para ulama kita di dalam menyampaikan ilmu. Jadi yang ingin saya menyimpulkan apa yang sampaian daripada saya sendiri, kita sebagai penuntut ilmu, janganlah kita merasakan jikalau kita telah banyak guru kita belajar, banyak yang telah kita bersohbah, ini tidak menunjukkan tahap kealiman. Jadilah kita seperti resmi padi. Semakin padi itu berisi, semakin tunduk. Janganlah kita menjadi seperti lalang, di mana lalang itu jikalau ditiupkan arah ke kanan, maka ke kananlah ia. Jikalau ditiupkan ke arah kiri, ke kirilah ia. Maka yang terakhir sebelum saya menutupkan perbincangan dan perbahasan saya ingin menyampaikan kepada sekalian sahabat, janganlah kita menggunakan title pelajar agama untuk kita menunjukkan kita ni lebih alim daripada orang yang lain. Ingat, seharusnya pelajar agama ini lebih tawaduk. Kerana apa? Kita ini menjadi ejen menyampaikan ilmu kepada masyarakat, dan masyarakat menunggu kita setelah kita habis belajar. Mudah-mudahan apa yang saya menyampaikan ini memberikan manfaat. Saya memohon maaf di atas segala kekurangan penyampaian. Mudah-mudahan Allah berkati dan Allah memberikan kebaikan kepada kita semua. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.